Okay. Ini sementara video dia. Ha. Tak boleh ni saya buat ni. Ini dia nak bagi tuan mati ni. Ha? Ini orang yang buat ni, ha, dia nak bagi family tuan mati ni. Ah, ha, ini fungsi dia untuk safety. Dia akan trip. Bila dia trip, menunjukkan dia ada masalah. Bila saya tukar yang baik-baik punya brand, terus trip. Ah. Ha. Ah. Ha. Kalau tak, dia nak tunggu 5 jam, 5 hari, 2 hari, 3 hari baru trip sekali. Susah. Lepas tu, sebabkan wireman tak reti nak buat, tak jumpa, dia bypass. Tuan ni selalu trip. Kejap trip, kejap trip. Jadi video ni untuk anak-anak tuan. Oh. Ah, tu ada anak kan? Ada. Ah, besok mana tahu kalau kena wiring balik ke, kalau nak minta sponsor dekat anak-anak, anak-anak boleh tengok video ni bagi dia faham. Kalau tak ada video dia mungkin dia tak tahu, mungkin dia ingat saya tipu ke atau tuan pun tak siap cakap sebab tuan bukan orang elektrik. Jadi saya cakapkan video dia tunjukkan anak. Okey. Okay. Rumah tuan asyik trip. First saya belum buka, saya tengok dulu rumah tuan besar. Tuan dah renovate dapur, depan, atas dah renovate. Jadi rumah ni dari teres dah jadi semi-D. Saya pandang je dah nampak ni level semi-D. Bila semi-D, DB sebaiknya rumah ni ada 3. Depan 1, dapur 1, atas 1. Okay. Tapi rumah tuan satu aja DB dekat sini. Ha, DB ni saya buka saya tengok wire banyak tak. Biasa kalau rumah besar macam ni DB 1 dia akan sumbat macam-macam wire. Dia looping. Jadi bila ada satu rosak dia akan libatkan yang lain. Okay. Ha, kalau DB dia banyak, biasa circuit tu pembahagian dia bagus. Satu rosak satu je trip. Okay. Tapi kalau jenis macam ni biasanya 1 DB dia sumbat semua. Satu rosak dia libatkan banyak tempat. Okey. Simpan break. Oh, ni bypass tuan eh. Tak boleh macam ni. Ha. Perik pegang balik. Kat bawah. Tak bawah kotak tu. Tak boleh, bahaya ni tuan. Itulah saya pun nak okay. Kita sementara dia. Ha. Tak boleh ni saya buat ni. Ini dia nak bagi tuan mati ni. Ha? Ini orang yang buat ni, ha, dia nak bagi family tuan mati ni. Ah, ha, ini fungsi dia untuk safety. Oh. Dia akan trip. Bila dia trip, menunjukkan dia ada masalah. Tapi bila orang yang tak ada ilmu, nampak tak dia buat macam mana? Dah lah kabel ni besar. Besok bila dia tak trip, silap-silap besok ada kena renjatan elektrik, kemalangan jiwa boleh berlaku, rumah boleh terbakar, wire elektrik boleh ada leakage, letak pintas, Oh. Boleh menyebabkan maut juga. Ha, ni lah. Bahayalah orang ni buat ni. Lepas tu tuan punya rumah pula. Tuan punya rumah dah besar. Dia dovid macam semedi. Wire coet. Nanti tuan tengok video. Nanti tunjuk video. Ni kosong. Ini kosong. Ini kosong. Naik Farid. Ha, video ni penting. Anak-anak nak tengok. Rumah tuan ni satu. Ni dah satunya DB. Okay. Ah, ha, nanti tuan tengok video balik. Kalau tuan nampak video kat Farid tu. Ini kosong. 0, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 9. 9 wire je. Rumah sebesar-besar rumah, 2 tingkat, atas bawah, 1 DB, 9 wire je. Jadi, possibility dia looping banyak. Dia overload lah. Bukan overload, dia looping. Bila dia looping, contoh ni dia looping lah, dia looping. Ikutkan satu ni, dua plug dia boleh pergi. Dua ke tiga plug. Oh, tak boleh lebih. Ha, bila dia looping, sampai 10 plug. Nanti bila dia rosak, 10-10 tak boleh function. Ha, ni tuan dah tertip. Ni kan, dah tertip. Hitam ni ada problem kan? Ha, ni tak boleh tuan. Ni bypass ni bahaya ni. Ni orang ni, dia tak fikir nyawa orang ni. Dia fikir selesai kerja dia je ni. Okey, nanti saya buka dulu. Saya tengok macam mana. Okey. Tak boleh, dia tak hebat macam tu. Tapi dia sibuk saja. Tak boleh, dia bahaya. Bila tip-tip tu maksudnya bahaya. Ni earthing pun tak cukup ni. Earthing dia berhalus. Okay, nampak? Take off kan dia. Take off kan dia. Api jalan. Api jalan. Lepas tu tak boleh jalan. Yalah. Dia direct Ah, dia direct. Okay, saya akan cabut ni. Saya akan cabut. Saya tengok macam mana boleh buat. Okay. Ini fungsi dia lain. Oh, boleh dia off juga kan. Ini fungsi lain. Ini fungsi lain. Oh. Ah. Ini fungsi dia sama dengan ni, tapi ini kecil untuk yang kecil punya problem, ini untuk besar punya problem. Ini fungsi dia lain. Okay. Yang jaga kebakaran yang ini. Kalau melibatkan kebakaran, dia akan trip dekat sini. Oh. Ah, ni akan trip semua kat sini, melibat kebakaran. Tapi kalau melibatkan nyawa yang ini.
yang besar tu. Ha, rumah terbakar tak apa, boleh duduk rumah lain. Boleh duduk homestay, duduk rumah anak. Tapi kalau mati, kalau cedera, kalau cacat macam mana? Ha. Yang ini dia melibatkan nyawa. Ha, ini untuk nyawa. Yang untuk nyawa ni tak boleh bypass. Okey, kita saya offkan supply dulu. Lepas tu saya tengok apa yang saya boleh bantu. Ni pun dah besar selirat awal you ni tu kan. Ha. Okey, saya buka dulu. Saya buka. Ini memang tak ada kosong. Bahaya ni. Kalau ada hujan ni, buat peti guru. Ha, dia kuat. Ha, bila guruh je dia trip kan. Ha, bumi tak kuat. Ni bumi ni memang tak kuat. Nampak dah tahu dah. Tak proper. Tak ikut spek. Okey, nampak? Dia trip kan? Okey. Saya nak check ni, nak kena tambah bumi dulu. Banyak kerjanya. Okay. Sebab rumah tuan dah simen nah, semua. Ada cara lain. Nanti saya buat. Saya cuba tengok boleh, macam mana boleh bantu tuan. Buat dulu dia ada kotak tau. Kotak dah tutup kan? Buat saya dah tanya kat mana sebab dah level kan. Itu penting. Okay, Fadil stop video dulu. Cik pakai ni, ini brand medium quality. Brand medium. Saya tukar high quality. High quality lagi tinggi. Quality, dah. High quality ni dia lebih baik lah. Okay. Tadi kita on dia tak trip. Tak trip. Dia nak tunggu kilat, dia nak tunggu hujan, petir. Dia nak tunggu petir, baru dia trip. Ataupun nak tunggu 5 hari sekali, hujan tak ada, petir tak ada, 5 hari sekali baru tendang. 2, 3 hari sekali baru tendang. Ya, lambat. Saya pakai yang baik punya. Okay. Tengok tarik zoom kat sini. Okay, jauh sikit-sikit, belakang Farid. Belakang lagi, okay clear ya. Nampak tak cik? Langsung trip. Memang pakcik panggil saya nak wiring balik. Yeah. Nak wiring satu rumah. Yeah. Tapi saya tunjuk jugalah. Yeah. Saya beritahu jugalah apa masalah rumah ni. Memang pakcik panggil nak wiring, memang nak ke mana pun akan wiring balik juga kan. Yeah, yeah. Tapi tunjuk jugalah, tunjuk bagi tahu, nak bagi puas hati. Yeah. Okey, tengok eh. Dah cukup cik tunjuk ni. Okey. Bila saya tukar yang baik-baik punya brand, terus trip. Kalau tak, dia nak tunggu 5 jam, 5 hari, 2 hari, 3 hari baru trip sekali. Susah. Lepas tu, sebabkan wireman tak reti nak buat, tak jumpa, dia bypass. Lama juga dia cari, dia bypass, hutang abang. Saya pun tak tahu. Sampai kesudah tak datang. Bahaya. Okay. Itu sebab kepakaran tu penting. Okay. Guys, saya off kan, saya tengok. Okay. Nampak? Saya dah off pun dia trip juga. Oh, dia trip juga eh. Nampak? Dia tenang naik eh. Nampak? Saya dah off dah semua ni. Saya dah off dah semua ni. Dah off, betul tak ada api, dah tak ada function dah. Dah tak ada garden dah. Patut api tak masuk, dia trip juga. Macam mana nak buat? Itu saya punya sistem. Nama dia sistem neutral breaker. Itu ciptaan saya. Dekat Malaysia, setakat ni saya seorang yang buat. Saya cipta, saya pasang. Bila keadaan macam ni, dekat Farid. Keadaan macam ni, bila cik dah off semua. Ni main switch, ni TMB punya, dari TMB. Okay. Dah off semua, dia trip juga. Tengah malam nak buat apa? Orang telefon, wireman tak datang lah. Bila cik tak datang lah. Kalau perayaan jadi macam ni, macam mana? Sistem saya tu nanti, walaupun wireman tak ada, wireman electrician tak ada, pakcik boleh trace, pakcik boleh onkan mana yang tak problem, yang problem boleh offkan. Tu beza buat dengan saya, kualiti dia. Tu beza ya, cik panggil orang lain tak ada selesai, panggil saya boleh selesai, Alhamdulillah. Mana kalau jadi malam saya pun boleh buat lah. Boleh, nanti saya ajarkan. Sistem, sebab harga saya nombor satu paling mahal dekat Malaysia. Dekat Malaysia, harga electrician, harga buat kerja wiring, harga saya nombor satu paling mahal. Satu Malaysia tahu. Tapi tetap juga orang recommend pakcik kat saya. Tokai kedai kat Johor tu kan, macam pakcik. Tetap juga ramai kedai-kedai elektrik ni atau TMB sendiri pun recommend saya. Sebab apa? Sebab insya-Allah quality. Betul. Kita tengok. Saya datang beberapa minit dia datang. Hanya beberapa minit dah boleh trace. Dah off dah semua dah. Tak boleh. Trip. Saya offkan main. Ni main TMB punya dari TMB. Saya off TMB lah tapi tak ada api lah.
Saya onkan TNB balik. Dia jatuh. Maksud masalah serius tapi tak dapat trace. Dia tak dapat trace. Dia nak ada insya-Allah dia nak pakar expert. Dia nak expert profesional kau boleh buat. Ilmu kena tinggi. Betul. Jadi walaupun makcik nak wiring balik tapi dia tunjuk jugaklah risiko dia ni. Yalah. Tapi sistem baru saya nanti jangan risau. Walaupun ada trip macam mana pun makcik boleh offkan yang trip saja. Yang lain boleh on macam biasa. Kalau dia trip lama-lama. Yang ini langsung tak boleh. Satu satu malam gelap, besok baru datang. Besok datang kalau yang elok tak apa, kalau tipu lagi. Yalah. Bypass lagi macam mana? Kita orang kena bayar bagi lagi kat dia duit satu lebih. Beza. Datang satu lebih masa lebih. Murah. Akik panggil saya datang berapa? 600 setengah kan? Beza 600 setengah dia datang macam mana insya-Allah kualiti dia. Panggil wireman yang 100 lebih bayar macam mana kualiti dia. Bypass saja. Bypass satu lebih balik. Patut tak peduli lah. 3 hari kan dia. Nyawa pakcik nyawa tu selamat tak selamat dia tak peduli dah. Okey, ni saya kira kan saya tengok sekejap, saya kira balik berapa nak wiring balik. Nanti saya bagi kualiti, patut boleh pilih nak low quality, medium quality, high quality. Sekarang saya bagi, semua dah ada harga. Low quality saya bagi waranti 6 bulan. Medium quality saya bagi waranti 1 tahun. High quality saya bagi waranti 5 tahun. Saya sendiri berani dengan produk tu. Jadi saya bagi waranti 5 tahun. High quality macam kena dapat brand ni. Ataupun brand setara dengan dia. Brand ni atau brand setara dengan dia. Kabel semua quality. Tapi harga saya cakap mahal dia. Harga saya nombor 1 paling mahal di Malaysia. Tapi saya tahu quality saya macam mana. Kalau makcik setuju, okey teruskan. Kalau makcik tak setuju, tak apa. Boleh cari electrician lain, wireman lain. Saya tak kisah. Tapi saya beritahu terang-terang, saya buat insyaAllah setakat ni tak pernah ada komplain. Tak pernah ada komplain. Kalau saya tak bagus, orang tak berani recommend saya ke makcik. Okey makcik. Farid, pasang balik yang lama. Tapi nanti saya pasang, saya tak bypass dia. Nanti dia trip-trip lah. Tapi kalau saya bypass kan takut masalah. Ini saya pasang yang lama balik, dia akan jalan. Nanti 5 jam sekali dia tenang, 5 hari sekali dia tenang, 2-3 hari sekali dia tenang. Hujan dia lagi balik. Itu pakcik kena wiring cepat lah. Pakcik kena buat wiring cepat lah. Wiring cepat? Ataupun sementara pakcik buat deposit. Kalau setuju dengan harga saya, buat deposit. Saya buat temporary, saya tukar dulu, bagi temporary. Jadi pakai dulu sementara dia. Sebab besok saya ada projek dekat Kelang. Saya berdapat tadi RM34,770. Saya ada masuk kat TikTok saya. RM34,770, saya dapat Kelang. InsyaAllah dia siap dalam sebelum 30 bulan. 1 bulan 5 sampai 30 bulan 5, saya dapat projek dekat TTDI. Itu RM150,000. Wiring dengan solar. Kalau Pak Cik nak buat pun dalam bulan 6. Tapi saya bagi selamat dulu. Nanti Pak Cik beri deposit. Saya beli barang. Saya pasang bagi selamat dulu. Bagi selamat, bagi guna mana yang boleh dulu. Ya, nanti bulan 6 siap dekat projek tempat lain dekat RM120,000 tu dekat KL. Saya tahu datang pakcik. Bawa waring. Bawa waring. Lepas tu pakcik decide. Pakcik nak duduk rumah ke, pakcik nak pindah ke. Kalau tak pindah homestay, kita tahan sikit habuk panas. Sebab saya akan buka waring. Jadi saya akan bagi benda-benda penting saja dulu. Pakcik baik, kalau setuju dengan harga saya, beri deposit. Dalam besok ke lusa ke saya datang, saya bagi tukar dulu, bagi pakai dulu. Tapi dia akan trip juga ke nanti? Yang trip kita dismantle. Dia tak trip dah. InsyaAllah. Saya tak janji sebab pakcik looping banyak. Rumah besar, berapa kerat kabel je. Jadi tak trip okey lah. Jadi mana yang trip kita buang dulu. Kalau trip pakcik call saya. Kelang ke sini dalam, saya insyaAllah akan ada Kelang sampai 2 minggu. Kelang ke sini tak jauh, dalam 40 minit macam tu je. Kelang kan ni? Kat Kelang, saya lupa je tempat Mac tadi. Rumah. Kau tak tahu kat mana? Saya tak biasa kat sini, saya ikut Mac je. Aku tadi dapat. Okey cik, Farid tukar balik macam biasa. Nanti kalau pakcik buat deposit, besok kita datang tukar semua. Okey. Saya cabut balik saya punya. Ini yang mahal punya saya cabut. Saya tukar balik yang lama punya. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak? Boleh on. Nampak tak kualiti dia? Nampak tak? Beza dia. Nampak? Saya dah off. Tadi saya off tak boleh. Saya off semua pun dia boleh on. Tu nyala lampu rumah. Nampak tak bezanya? Tu yang tadi tu. Ni yang mula-mula tadi. Lepas tu macam mana dia boleh elok? Itu beza. Kualiti. Ni saya punya. Saya bawa dari rumah saya.
Ha, ni kualiti dia beza. Dia pakai tu sekejap. Semua orang tu dia, yang dia pakai yang baik punya, yang mahal punya. Dia tunjuk macam-macam masalah. Dia tunjuk semua masalah. Dia beritahu kita apa yang tersembunyi, apa yang apa yang masalah yang disorokkan. Dia bagi tahu. Tapi yang ini yang sorok-sorok dia, dia senyap. Ha, ni segala rasa-rasuah dia senyap ni. Ha, ni macam rasuah ni. Ha, mana yang rasa-rasuah dia senyap. Ha, mana rasuah yang dah besar sangat dah tak, yang dah rasuah dah tak boleh sembunyi. Ha. Dia tunjuk. Ha, 5 hari sekali lah. 5 hari sekali, 5 jam sekali, 3 hari sekali. Ha, tu rasuah-rasuah yang dah tak boleh sembunyi dah tu. Dah tak, SPRM dah masuk. Masyarakat dah tahu, rakyat dah tahu dia buat rasuah. Ada ha, trip lah. Ha, tapi ni tak ditelus. Ha, ni kerajaan terus ni. Mana segala rasuah kecil semua dia beritahu. Ha, dia trip. Ini high quality. Nanti akan pasang tu nanti ke? Ni benda per quality lah. Kalau pakcik nak high quality, kita pasang yang ni. Kalau medium quality, brand macam ni juga lah. Tapi bukan brand ni lah. Brand lain lah kita pasang. Tapi quality dia sama lah, medium. Kalau low quality, lagi rendah lah. Macam makcik beli baju, beli tudung. Ada tudung mahal, ada tudung murah. Yang yang mahal, sejuk, sedap pakai. Yang murah, cepat koyak. Yang medium, dia tak koyak, dia panas. Macam tu lah. Okey, harga dia sudah kira ni pakcik ni untuk luar saja. Macam pakcik pertama pakcik ada 7 orang dalam rumah ni. Pakcik ada 7 orang tak nak keluar rumah. Maksud masa saya buat keluarga semua ada. Jadi kalau hacking habuk, kerja lambat siap, nak kena plaster, banyak kerja, banyak kos. Jadi pakcik buat casing luar saja. Maksudnya wiring tu nampaklah. Nampak terangking, nampak pipe lah. Kalau yang low quality je dah RM40,000. Low quality. Ha. Medium quality RM55,000, high quality capa RM15,000 lagi. Dia start RM15,000 beza dia. Sebab semakin tinggi quality susah nak buat kerja, kabel dia keras. Lepas tu semakin quality harga barang tu mahal. Macam tu. Makin mahal barang makin tinggi dah cukai dia. Semakin tinggi quality kerja susah nak buat. Lambat siap, kabel keras-keras, besar-besar. Mana nanti dah buat wire baru, pakai casing. Yang lama yang tak dalam dinding ni tak pakai. Semua lah. Semua buang. Tak pakai. Biar orang yang dalam dinding tu lah. Tak pakai. Nanti lampu ni boleh pakai balik. Tapi kalau makcik nak tukar lampu baru, belilah kita pasang. Ini baru ni tukar. Lampu ni pakai balik, kipas pakai balik. Pelak tukar, switch tukar. Low quality RM40,000, medium quality RM55,000, high quality RM70,000. Bangun pakcik besar, pakcik dari Novik, dah jadi semi D. Tapi kalau rasa-rasa pakcik nak pasang medium quality pun dah okey. Kalau tak cukup bajet. Kalau tak cukup bajet, medium quality pun okey. Ha, ni all out ni buat semua. Ni paling murah pun RM40,000. Yang medium RM55,000. High quality RM70,000. Kalau tak pun pakcik boleh pasang yang medium dah cukup. Pakai medium. Medium RM55,000. Pun okey juga. Dia boleh tahan dalam 20 ke 25 tahun. InsyaAllah boleh tahan. Lepas tu kalau pakcik rasa bajet tu besar sangat, pakcik bagi tahu saya, pakcik bajet berapa. Saya ikut bajet. Contoh pakcik kata saya ada bajet RM40,000 tapi saya nak medium quality. Saya kurangkan point. Point saya kurangkan mungkin dalam bilik air tak ada water. Macam itulah. Mungkin dalam kalau tiga ada empat bilik air, mungkin dua je ada water, dua tak ada. Macam itulah. Kalau yang harga saya bagi tu full spec, dekat depan ni ada point aircon, setiap bilik ada point aircon, setiap toilet ada water heater, dapur pun kita buat point aircon, plug kita bagi banyak. DB kita bagi sistem neutral breaker, sistem yang senang nak buat maintenance sendiri. Memang full spec. Tapi kalau pakcik tak cukup bajet, ikut bajet pakcik berapa. Jadi saya akan buat ikut bajet pakcik. Macam tu dengan saya, senang aja. Tapi jangan risau, kerja saya semua follow spec. Selamat, full spec, terbaik. Cuma lagi kalau ikut saya punya harga tadi, memang kita buat yang high level punya standard. Pergi bincang dengan anak-anak, bincang fikirlah. Kalau setuju, bagi deposit 70%. 70% deposit, saya beli barang, saya besok ke lusa, saya tukar dulu. Bagi jangan trip. Saya dismantle dulu mana yang tak boleh pakai, saya buang dulu. Pakai mana yang boleh. Nanti bulan 6, lepas siap kerja saya kat KL, saya datang, bawa buat full semua. Kan bulan 4. Saya dua projek dah bayar, customer dah bayar. Yang smart yang tadi tu baru bayar, pakcik tunjukkan sejuk tadi kan. RM34,000 tu. Tu 2 minggu. Lepas tu 1 bulan 5, tu RM120,000 tu sebulan. Pakcik punya term bulan 6. Macam tu. Pakcik nak harga saya dah bagi, bincang dengan anak semualah. Kalau setuju, pakcik bayar deposit. Nanti saya datang, saya tukar, saya berita yang tukar bagi yang baiknya. Sementara, temporary dulu. Alhamdulillah, customer setuju buat wiring. Kita minta
harga RM55,000 untuk medium quality. Customer minta diskaun, customer minta diskaun RM5,000. Alhamdulillah, kita potong, kita cut poin-poin-poin kita cut. Jadi kita bagi dengan harga selepas diskaun RM50,000 sahaja. RM55,000, diskaun RM5,000, jadi RM50,000. Alhamdulillah, insyaAllah bulan 6, 1 Jun kita start buat kerja dekat sini. Besok kita start buat kerja dekat Kelang dengan harga projek baru dapat tadi RM34,770, customer dah bayar. 1 bulan 5 kita akan buat kerja di KL dengan harga RM150,000, projek baru wiring dengan solar banglo. Dan insyaAllah 1 bulan 6 2024, 1 Jun kita akan buat dekat sinilah, dekat sini kat KL dengan harga projek RM50,000. Customer ikutkan kena bayar 70%, 70% deposit, 70% deposit. Customer kena bayar RM35,000, tapi disebabkan telefon transfer ada limit, transfer ada limit, tak boleh ditransfer banyak. Customer transfer RM5,000 aja dulu. Nanti petang insyaAllah customer pergi ke bank, customer akan transfer lagi RM30,000 untuk deposit 70%. Bukti dah dekat sini. Kenapa saya tunjuk ni? Untuk anak customer eh. Anak customer nak tengok ayah beliau dah bayar duit. Okay, pergi ke akaun syarikat. Ni akaun syarikat eh. Tutup dulu. Okay, tutup ni. Nampak Farid? Nampak tu? Syarikat apa nama tu? Mabayu. Mabayu Engineering. Hai. Padam pula ni. Okay, saya buka sekali lagi. Sensitif sangat kan? Okay. Farid nampak 17 April, hari ini customer dah bayar RM5,000. Customer dah bayar RM5,000, nanti petang customer akan bayar lagi RM30,000. Alhamdulillah, syukur. Jadi bulan bulan ni bulan 4 kita ada job wiring RM34,770, customer bayar tadi. Bulan 5 kita ada job wiring RM150,000. Bulan 6 job yang dekat sini insyaAllah KL RM50,000 insyaAllah. Alhamdulillah, terbaik. Terima kasih. Assalamualaikum.